bertemu kembali. Penamaan Ketua UMNO sebagai calon parti Barisan Nasional pada pilihan raya kecil Kimanis bukan menjadi faktor kekuatan parti itu. Sebaliknya, kekuatan yang dimiliki oleh calon parti berkenaan adalah daripada aspek kerjasama dalam berhadapan dengan pihak lawan menjelang PRK Kimanis nanti. Pengumuman Ketua Bahagian UMNO Kimanis sebagai calon untuk Parti Barisan Nasional bagi saya is not an eye-opener candidate. Sebab beliau adalah recycle candidate, pernah bertanding dalam PRU14 baru ini di Dun Bongawan. Kalau kita lihat dalam konteks sosiologinya, berdasarkan kepada perkembangan-perkembangan semasa di Kimanis itu sendiri, pengundi actually are looking for the fresh blood. Sama ada daripada Parti Barisan Nasional ataupun daripada parti warisan yang belum lagi mengumumkan siapakah calonnya.